Kalau korang nampak perkataan ungkapkan, ungkapkan R, maksudnya R tu dekat sebelah kiri. Ha, tengah-tengah tu kan sama dengan kan? Ha, R dekat sebelah kiri. Lepas tu kalau dia tulis itu sebutan H dan V, maksudnya H dan V ni dia duduk kat sebelah kanan. Ha, tu tips dia. Okey, sekarang ni dia bagi satu persamaan, iaitu V sama dengan pi R square H. So sekarang ni korang kena tinggalkan R tu sorang-sorang dekat sebelah kiri. Ambil R kuasa 2 ni, pergi letak kat sebelah kiri. So daripada darab, jadi bahagilah V bahagi dengan R kuasa 2 sama dengan pi darab H. Okey, lepas tu V ni menyebok nak duduk kat sini kan. Kita tak nak V ni, kita nak R je duduk kat sebelah kiri ni. Kalau kita nak bawa pergi sebelah kanan, tak boleh sebab dia duduk kat atas. Kalau dia duduk kat bawah, bolehlah. Okay, so apa cara dia? Kita jadikan dekat sebelah dia ni, sebelah kanan ni, pi darab H tu kan. Kita jadikan dia pecahan. Ha, so macam mana nak jadikan dia pecahan? Korang perkan dengan 1. Apa-apalah. Kalau dia bukan dalam pecahan, nak jadikan pecahan, per dengan 1. Okay? Kalau korang nak darab silang kan? Yang ini, R kuasa 2 darab dengan pi darab dengan H sama dengan dekat sebelah kanan korang letak V darab 1. V darab 1, V lah. Sebab apa? Sebab R ni korang nak duduk sebelah kiri tau. Okay, lepas tu korang pindahkan ni pi H ni, pi dengan H ni kan? Korang pindahkan ke sebelah kanan sebab korang nak tinggalkan R tu sorang-sorang kat sebelah kiri. Okey. Pindahkan ke sebelah kanan. Daripada darab dia jadi bahagilah. So R kuasa 2 sama dengan V bahagi pi darab H. Okey. Lepas tu kuasa 2 ni bila korang pindahkan ke kanan, dia jadi punca kuasa 2. So R bersamaan punca kuasa 2 V bahagi pi H. So jawapan dia adalah A, ayam.